Yo, macam Kacak Greaser sini. Video kali ini mungkin berbeza sikit daripada video aku yang selalu duk up. Kali ini aku cuba buat satu video ringkas nak bagi pendapat aku pasal limited edition ni, Remos 69WCY. Atas sebab-sebab yang aku sendiri tak tahu siapa. Video yang aku upload di YouTube cuma boleh ditonton di PC. Kalau buka link dengan handphone, video not available. Aku pun tak tahu silap kat mana. Jadi video yang aku buat ni kali ni dapat ditonton di semua platform lah. Right. Muhammad Zainul Firdaus, Toke Remos Pomade dah collaborate dengan 69WCY yang aku difahamkan adalah seller pomade. Jadi homebrew gel type ni mungkin khas untuk kedai dia 69WCY lah. Kita tengok packaging dia. 100 gram aluminium tin. Tak silap aku size hipster. Size agak kecil buat masa sekarang ni sebab kita selalu duk tengok cap-cap besar kan. So mungkin sebab homebrew dan limited edition dikeluarkan saiz kecil lah. Label dia tu Remos Burung Hantu 69WCY Collaborative Project Water Based Pomade. Kita dapat satu design yang agak simplistic. Aku rasa lukisan watercolor ni. Ada pemandangan tepi-tepi bukit, pokok-pokok, ditiup angin, awan-awan biru. Design yang menarik. Tak macam ada kelainan daripada yang selalu kita tengok. Ni tak badass, tak ganas. Design yang agak menenangkan aku rasa. So aku suka bila kalau yang ni lukisan ni dibuat khas untuk label ni, aku sukalah ada usaha design sendiri macam tu. Daripada duk Photoshop selalu kan. Di belakang stiker di belakang tin ada stiker lagi, ingredients, stronghold, medium shine, scent diberi nama Night Beach. Dalam dia pomade yang berwarna biru muda macam white laut. Night Beach scent tu bila buka tin semerbak satu bilik. Memang kuat. Aku rasa sebab homebrew ni ditekankan lagi lah scent tu lebih kuat daripada apa yang kita selalu dapat lah. Cukup wangi. Kalau nak bayangkan macam aku dapat macam air freshener MB Pure tu lah, Ocean Breeze sama macam tu. Kita dapat bayangkan yang bau tepi pantai, air laut, angin-angin sepoi-sepoi bahasa. Bau dia macam tu lah. Agak tahan lama juga bau dia. Pomade dia pula scooping yang memang lembut je. Antara paling ringan aku pernah scoop. Aku bila first time aku pakai, aku dah risau lah, ni light sangat ni, boleh hold ke tak? Tapi kat situ stronghold yang di state kat tin tu, kita dapat rasa. Walaupun scooping smearing dia sangat lembut, tapi bila apply kat rambut secukupnya, bila slick back dia akan, kita dah start nak feel grip dia lah. Macam gel type OEM kadang-kadang mengering terlalu cepat. Sebelum tarik pom dia dah nak set dah, susah nak tarik. Kalau experience aku dengan homebrew gel type ni kadang-kadang kering terlalu lambat pula. Kita duk sikat-sikat dia duk basah lagi. Yang ni aku rasa ngam-ngam lah timing dia daripada application sampai mengering, mengeras macam tu. So bila kita slick back tu, kita dah start grip. Kita pom tu dia semakin hold. Dan kalau tak lama sangat styling, dia akan set dan style yang kita nak tu akan maintain. Bila dia akan mengeras, tetapi tak sebelum rambut, tetapi sebelum rambut pom layu, serabai semua, dia akan set keras. And tahan di bawah cuaca yang boleh tahan panas. Aku rasa aku test hari tu tanpa kena aircon apa, dia boleh hold. So yang tu ada plus lah kat situ. Homebrew gel type kadang-kadang ada masalah hold dengan cuaca yang panas. And scent, kita
kita boleh dapat bau dia setelah beberapa jam, tapi akan menghilang jugalah di akhir hari itulah kan. Kalau hampa kenal Muhammad Zainul, Remos ataupun tahu 69WCY ni, bolehlah support dan try Remos 69 ni limited edition, khas dijual. Boleh contact Zainul ataupun 69WCY lah. Right guys, harap hampa enjoy review ringkas ni. Sampai kita berjumpa lagi. Kacau Gerisa. Ciao.